ini kok besa besa tipe rela yo mahalaya hindi ni mak eh besa besut hui pai pai. Ini mana cang lai yang kok oh ya dia boleh beri beri mahai blog ni ada mana nang tu. Wah, arnang tu. Wah, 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 Bermula Eco Park. Ini buang apa sahaja. Mahalaya ni kita biar lelain. Ini kayu jutun. Iko anbuk orang tu song bay, anbuk orang di song rok bay kayu. Kita biar lelain kena. Yang tu siapa? Bo. Hai bayi. Mahalaya ni kita biar lelain kita sen. Mahalaya ni bagi pelajaran. Bam lagi je, Google orang tengah. Eh, wayang kau baca. Angwas pun yang am sejuk tu sok bayar ko, himi mai odek mah. Hey Mia, tengah di pajang baba. Tengah di tengah buki sah. Aram na ng mama? Wow! Podo kung na yung suka. Chalo! Biko yang mau bolong sini sebelah he? Ayang ngebiang sa? Ah, apa hasam cuk bule? Itu rok saya tengah. Saya ada. Mana blok sekali? Orang zaka sih zaka nongko phone kan tabuk. Orang zaka panya bagai besuk kolomai. Iko, besa bambamai. Ma pelik ya. Cana hamli ya. Tak ada zaka usok iya na. Naja tuk zaka nanya bagai himpaman. Kolom ting bersuka. Orang zaka besa zorti naja tuk nanya na nor blogi. Logi rui, payah sahaja naik tunggu di. Asal kos tak kayu kayu mana ni. Sengwe paksa mangga funung ani. Nai, kita pun naik lagi na zaga. Hindi thang lagi na. Abah rasa susah kayu mana belah zaga bris kayu. Pa pa pa. Yay! Nah, ini sok baik ya. Asal kau sekejap mana pula, sok baik ya.
tamo butterfly garden hui hi. Wow. Wow, nice tong no. Na tuk suka na sungu sak sak ai sungu kemara sagu am sagirir ka Nanti kan kita berani kan? Leng maleng sekap paper no, santing pakai. Kau sah sih nasi kan? Gadung, yang, wow. Maleng sekap paper no, jaga asik night hop. Nor bu paynya sih ready. Nor boleh maling seka payah nor jaga payah kerja tu nor bok tangan leh malam. Aib yang thamai ke gabu? Woo! Nanti jaga nak cuma nak. Nengko besar payah beti payah leh lagi. Yang dah yang kaya. Oh, wah, ini si get nengan dulu, yang ti get kiri. Yang tu pasir hinta. Ayang gua pasir hinta. Tega tega si dia tang si nai. Biar emang kolam suka. Gelar lain apa tega tu? Biar tang sa. Oh ma, ada suli. Ia nak aku suka kau. Ayah, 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 makra betul tak soy soy je, mak kiri kan le. Oh, kiri macam siapa yang tu? Mak arum nak kah le? Pak, tong cetok. Nya gugu yo. Biri pampu pampu sebelah bo. House tree kata, eh tree house. Apa tong cetok sah kalau lo? Nai cerita. Baru kumpas sih kah? Kumpas sih tu kan. Besar ibu ni, besar pasi mana? Besar pasi nanti. Mukra mukra, no monkey monkey. Yang, wah, yang potong mangga.
ไอ้มะกระสรำจักเจ็งทิงเลยไอ้เอามะกระสรำไปที่กับปุตตาบุกมาเรื่องอะไรเงี้ยอ่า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 อ
Mama tak kita. Mama bu sang nang leng sukang kha. Ki ko leng khanai bidi. Leng man chi no nda. Royli. Pro black black. Bu phang kusung na sa kasa jak santa bu phang kusuk. Nok sram jak ka jaga phai lai jak. Ki ko mu. Nam ka gu gu yo. Yak sa sa gu. Yak sa ja ting tho. Ta tong tho ka yo. Eh. Bu sa ka ba? Nor go pay a very favorite Zagonic Nuzagan. I took young Sajoagi Paymanica suit. An Otixor Payo, Piro Pirocton, him not him me, and Gatabu getting her costumos to him can connect on I took Zaka Jagaro. Ozago booking Kaye, Badger of Kaipiman for Tongiman for Egdin Rokaye. And any chatter and Busadin Tongue. Only no length of costume like sugar. I'm not going to be able to get the car. I'm not going to be able to get the car. I'm not going to be able to get the car. I'm not going to be able to get the car. Then like your own egg, no, get a lady. You got besides the beer, you more like and dinner, okay? But I was so too, baby. What's it? Yeah.